Okey, hai semua. Okey, hari ni hujan lebat di luar, jadi tak ada nak ke mana. Jom kita masak. Okey, hari ni sis nak tunjuk cara macam mana kita nak masak ayam masak lemak. Simple je ya. Okey, kita perlukan 1 biji bawang besar, 2 inci halia dan 1 inci kunyit hidup. Dan kita akan blendkan ya hingga halus. Okey, bila dah blend tu, kita masukkan dalam kita punya ayam yang telah dibersihkan. Campurkan sedikit air. Garam. Perasa, kalau suka. Hidupkan api. Dan masukkan serai yang dititik. Di sini sis gunakan 3 batang. Kalau nak letak lebih pun boleh ya. Ayam kalau nak potong kecil-kecil pun boleh ya. Dekat sini sis buat ada yang kecil dan ada yang besar. Kita masakkan ayam kita sehingga separuh masak ya. Okey, sementara tu bolehlah kita kupaskan kita punya kentang. Okey, bila ayam dah separuh masak, kita masukkan kentang yang telah pun dipotong ataupun yang telah pun dipotong-potong pada 4 bahagian. Jadi saya masukkan kentang yang lebih ya. Ini terpulang nak banyak mana. Kacau-kacaukan. Okey, bila dah separuh masak, baru sis masukkan cili padi ya. Kita blend dulu. Cili padi ni sis masukkan kemudian sebab tak nak terlalu pedas ya. Nanti dia menyerap pada ayam, jadi terlalu pedas. Nak masukkan sekali pun boleh, tapi sis buat macam ni ya. Okey, akhir sekali bolehlah kita masukkan santan kotak. Guna santan segar pun boleh ya. Bila ayam dah empuk, kentang pun dah hampir empuk, masukkan santan. Kalau terlalu pekat, boleh tambahkan sedikit air atau habiskan yang saki-baki dalam kotak. Jadi kacau ya perlahan-lahan supaya tak pecah minyak. Okey, untuk masak lemak cili padi ni, kita boleh letak asam keping dan juga daun kunyit ya, kalau ada. Okey, bila dah mendidih dan semua dah pun masak, bolehlah matikan api. Ayam masak lemak cili padi kita dah pun siap. Okey, bolehlah kita hidangkan ya. Selamat mencuba.